pertama sekali, uh, kita pergi ke isu semasa dahulu. Untuk pengetahuan tontonan tuan dan PN main isu ni tau. Dia main isu apa? Dia kata, kerajaan telah menyekat Awesome TV. Uh, eh, huh? kerajaan sekat Awesome TV? Okey. Cerita dia macam ni. Uh, My TV telah pun, okey dia ada satu syarikat swasta nama dia Awesome TV. Now Awesome TV ni adalah problem-problem dia dan sebagainya yang saya malah nak dedahkan lah. Ada internal-internal problem dia dan sebagainya. Okay, fine. Namun begitu, apa yang berlaku? MyTV telah mengambil inisiatif untuk mengeluarkan Awesome TV daripada MyTV. Jadi sekarang ini tinggallah Awesome TV ini dalam Astro saja. So MyTV tak ada Awesome TV dah. Jadi PN, pihak-pihak puak-puak PN ni, kan, ajaran sesat ni, mereka telah memainkan isu. Kerajaan telah menyekat Awesome TV. Nah, kalau kerajaan sekat Awesome TV, kenapa? Pertama, kenapa Awesome TV itu masih ada dalam Astro? Ya, yeah, MyTV telah dikeluarkan. MyTV telah mengeluarkan, bukan dikeluarkan. Telah mengeluarkan sementara Awesome TV. Isu dia sebenarnya bukan kerajaan atau Menteri Komunikasi telah menyekat Awesome TV. Sebenarnya, sebenarnya apa yang berlaku? Okey. MyTV gantung siaran Awesome TV berkuat kuasa 2 November. Okey, MyTV Broadcasting MyTV mengumumkan penggantungan siaran saluran TV Awesome TV di platformnya berkuat kuasa 2 November ini. MyTV menerusi kenyataan media pada Khamis menyatakan, keputusan itu diambil berikutan wujudnya isu-isu komersial melibatkan MyTV dan Awesome TV meskipun pelbagai langkah telah dicuba-cuba untuk diambil. Penggantungan saluran Awesome TV adalah amat dikesalali dan MyTV mohon maaf kepada penonton di atas sebarang kesulitan. MyTV menghargai segala sokongan dan kerjasama para penonton dan terus meningkatkan usaha. Okey. Dia tulis ini sebabnya adalah, dia kata, wujudnya isu-isu komersial. Saya saya jelaskan isu. Isu komersialnya adalah MyTV tak bayar hutang, sorry, Awesome TV tak bayar hutang kepada MyTV. Ha, itu dia. Dia MyTV tak nak sebut, saya sebut. Awesome TV berhutang kepada MyTV. Hutang itu tidak dijelaskan. Therefore, MyTV gantung. MyTV gantung sehinggalah hutang itu dijelaskan. Itu sebab dia. Tak ada kena-mengena dengan kerajaan. Bukannya arahan Fahmi Fazil. Bukan arahan kerajaan. Bukan arahan sesiapa. Tetapi ini adalah isu komersial. Mungkin MyTV tak berani nak sebut. Tapi saya sebut. Bahawa Awesome TV ada uh, berhutang. Yalah berhutanglah. Kira berhutang dia setiap kali dia nak air tu, dia orang kena bayar certain-certain amount untuk airing. Tetapi perkara itu tidak dimaterikan. Mungkin ada perjanjian. I don't know. How much dan sebagainya, saya tidak tahu. Tetapi perkara itu menyebabkan MyTV penalize. Penalize Awesome TV dengan tidak menyiarkan MyTV. Eh, Awesome TV sehinggalah Awesome TV menjelaskan bayaran tersebut. Unless kalau Awesome TV kata tak iswardi tipu. Keluarlah kenyataan mengatakan sebaliknya. Kan? Kita cabar Awesome TV. Kita tahu berapa kali Awesome TV ni mencabar kerajaan yang ada. Tapi kita tak ambil tindakan, tuan-tuan. Kerana bagi kita, ada setengah-setengah benda tak apa. Dia melibatkan kritikan saja tidak menjadi masalah, asalkan bukan fitnah. Ada lah sekali dia fitnah, tapi dah berjaya dibetulkan. The rest tu kita tak ada masalah dengan isu-isu tersebut. Now, isunya bila dia tak mampu nak bayar, sekarang ini yang berlaku kepada my tv. Jadi kita boleh tahu eh. Ah ha, kita boleh tahu bahawa ini sebenarnya yang berlaku tetapi dia orang nak putarlah, putar belit putar belit putar belit. Awesome TV channel berapa dalam Astro? Pacman Alwangsa Majuri yang bertanya. Entahlah. <laughs> saya sendiri pun tak tahu. Saya jarang tengok TV, tuan-tuan. Serius saya kata, saya jarang tengok TV. Jadi saya tak tahu, jangan tanya saya. Baik, habis cerita kat situ. Berita baik untuk rakyat Malaysia, terutamanya Kerajaan kita telah berjaya menandatangani satu perjanjian dengan negeri India. India luluskan ekspor 170 tan beras putih ke Malaysia. Alhamdulillah, alhamdulillah. 170 tan, eh, sorry, bukan 170 tan. India luluskan ekspor 170 ribu tan beras putih ke Malaysia. Kerajaan India pada hari Rabu 18 Oktober iaitu semalam telah meluluskan ekspor 170,000 metrik tan beras putih bukan basmati ke Malaysia sebagai tanda persahabatan istimewa antara kedua-dua negara. Keputusan oleh kerajaan India mencerminkan hubungan rapat antara India dan Malaysia serta selaras dengan Uh, dengan uh, kedasar berterusan India Untuk menyokong usaha-usaha kerajaan negara-negara sahabat Dalam memelihara kereta jaminan Makanan domestik Okey Keputusan untuk membenarkan peruntukan khas beras putih ke Malaysia Telah dimaklumkan oleh Menteri Luar India Dr. S. Jai Shankar kepada Menteri Luar Malaysia Datuk Seri Dr Zamri Melalui panggilan telefon pada hari yang sama Tambahnya Zamri mengucapkan penghargaan kepada kerajaan India Atas sokongan diberikan kepada rakyat Malaysia. Makluman diperlukan untuk kuota ekspor, ekspor khas beras putih bukan mahati untuk Malaysia telah dikeluarkan oleh pengarah Direktor direktorat perdagangan luar India pada 18 Oktober tambahnya. Sejak September, pengguna Malaysia menyaksikan kenaikan ketara harga beras putih import ekoran masalah beras bekalan beras yang dihadapi dunia kerana perubahan iklim selain sekatan ekspor yang dikenakan oleh negara pengekspor utama padi termasuk India. Jadi, kita dapat saksikan macam saya kata gitu. Uh, telur, beras dan sebagainya, kita akan dapat saksikan keadaan akan kembali normal setelah rundingan tersebut uh, berlaku. Namun begitu, diwujudkan uh, uh, apa kementerian pertanian dan juga keterjaminan makanan. Kan food security, dia nama itu kerja keter, keterjaminan makanan. Dan salah satu perkara yang sudah dibincangkan dan sudah difikirkan dan sudah pun hampir nak dilaksanakan adalah di mana kita nanti kena sudah mula Uh, meninjau untuk tidak lagi bergantung kepada ekspor. Sekarang ini kalau tak silap saya kita masih bergantung 60% kepada import bukan ekspor sorry e e import beras daripada luar negara daripada Vietnam, daripada Thailand, daripada India dan sebagainya. Jadi selepas ini insyaallah usaha kerajaan adalah untuk nak menambahkan lagi, terutama sekarang ini penemuan terbaru di mana uh, lima uh, padi yang boleh boleh dituai lima kali dua tahun, eh, lima kali dua tahun telah pun dikeluarkan dan Sarawak mengatakan bahawa mereka telah pun uh, mendapat satu benih daripada Vietnam di mana boleh mengeluarkan kalau tak silap saya tiga kali setahun tiga kali setahun. So maksudnya dalam tempoh 2 tahun 6 kali. So lebih baik daripada 5 kali. Dan Sarawak pun telah mula uh, melihat bagaimana cara untuk menanam sendiri padi tersebut dengan keluasan lebih kalau tak silap saya berbelas be be ribu hektar tanah, mungkin belasan ribu hektar. Yang tu nanti kerajaan Sarawak dah pun announce sebenarnya. Uh, dan dalam peringkat kajian dan dalam peringkat pelaksanaan. Jadi so kita boleh saksikan for the next 3 to 5 years insya-Allah daripada segi beras kita berkemungkinan tidak akan menghadapi shortage sekali lagi setelah kerajaan mengambil inisiatif untuk mengurangkan kebergantungan kita kepada import beras. Begitu juga dengan masalah telur. telur juga sekarang ini kerajaan telah pun mengambil inisiatif untuk memastikan bahawa dalam masa setahun dua ini kebergantungan, bukan kebergantungan, kita selama ini memang tak bergantung import kepada telur pun sebenarnya. Import telur. Kita menghasilkan 120 Uh, apa orang kata uh, telur di dalam negara kita di mana 20 ke 30% itu kita ekspor namun begitu disebabkan oleh PKP disebabkan oleh uh, penutupan negara tempoh hari maka 120% yang kita buat sejak sebelum 2020 telah berkurangan sehingga hanya menjadi 100% meaning to say kita tak cukup tam tampung di dalam negara sehingga kita kekurangan ini berlaku pada zaman Muhyiddin Yassin So, sekarang ini kita sudah kembali kepada normal dan insyaAllah dalam setahun dua ini kita akan kembali mengeluarkan telur. Uh, negara mengeluarkan telur ayam lebih daripada 100% untuk tujuan ini. Baik. Uh, ramai yang tak tahu, tuan-tuan. Uh, dalam beberapa hari ini uh, Dewan Perniagaan Pulau Pinang telah menduduh Chow iaitu Ketua Menteri. Uh, Ketua Menteri Pulau Pinang sebagai tidak cekap dan sebagainya. So, hari ini keluar kenyataan Chow keluarkannya. Saya beberapa hari ini tak nak komen dulu benda ni kan. Dah. Dah kita boleh komen. Tuduhan tak cekap Chow Saman Ketua Perniagaan Pulau Pinang. Ketua Menteri Pulau Pinang uh, Chow Kon uh, sorry, Chow Kon Yu berkata keputusan untuk mengambil tindakan, tindakan terhadap ahli perniagaan uh, Tan Kok Ping dipersetujui sebab soalan dalam mesyuarat Exco. Ketua Menteri Pulau Pinang Chan Kon Yu berkata beliau akan menyaman ahli perniagaan Tan Kok Ping kerana membuat kenyataan berunsur fitnah terhadap beliau semalam. Chow berkata keputusan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Tan dipersetujui sebulat suara dalam mesyuarat kerajaan negeri Pulau Pinang. Tan dalam satu sidang media dalam bahasa Mandarin semalam menggelar Chow sebagai tidak cekap, jahil dan tidak tahu malu kerana mengelak soalan mengenai perjanjian jual sebidang tanah industri di Batu Kawan. Baginda pun Chow menepis sindiran Tan itu dan berkata agensi kerajaan negeri yang terlibat dalam perjanjian itu sudah menjawab bagi pihaknya. Dalam satu kenyataan ringkas, Chow berkata, Mesyuarat Agung menganggap, Exco menganggap kenyataan dibuat TAM sebagai mengaibkan dan menjatuhkan maruah Ketua Menteri. Mesyuarat Kerajaan memutuskan supaya tindakan undang-undang perlu diambil terhadap Presiden Kehormat Semua Hidup Dewan Perniagaan Cina Pulau Pinang itu. Tindakan undang-undang ini akan diuruskan peguam untuk tindakan selanjutnya. Pada selasa lalu, Perbadanan Pembangunan Pulau Pinang mengumumkan perjanjian tanah seluas 226 hektar itu dibatalkan susulan perubahan pegangan saham dalam UMAC Land kepada pemaju. Okay, So saman tersebut akan berlaku kepada uh, ketua dewan dewan perniagaan Cina di Pulau Pinang ini kerana telah memfitnah berkenaan dengan perjanjian tanah. Yang, no, yang tu nanti biar mereka settlekan. Detail tu nanti kita akan tengok kemudian bila uh, proceeding isu tu dah bermula. Baik.